Baru masuk, kita nak buat spelling quiz. Buka buku pink yang pendek tu. Okay, tulis day, Wednesday, date, 1 Julai. Title dia spelling. Tak payah lukis, buat ejaan saja. Siapa yang baru masuk tu ya. Okay, number one, spell chef. Number one, chef. Number two, photographer. Number two, photographer. Question number three, dentist. Question number three, dentist. Okay. Question number four. Okay, who knows what this? He's holding vegetable. Farmer. Yes. Farmer. Question number four. Farmer. We start with F. Farmer. F. Okay, done. Farmer. Alright, good. Okay, question number five. Who is he? He's holding a guitar. What we call this? Musician. Yes, good. Musician. Spell musician. Question number five. Musician. Okay, teacher repeat again. Number one, chef. Number one, chef. Number two, photographer. Number two, photographer. Question number three, dentist. Question number three, dentist. Question number four, farmer. Farmer. Question number five, musician. Musician. Okay. Question number six, who is he? He's holding a extinguisher and a wire hose. Wire. Who is he? He put up fire. Firefighter. Yes. Fire. Dia ada dua tau. Fire and dia jarakkan aja fighter. Firefighter. Okay, number six. Firefighter. Okay, done. Okay, done. Okay, done. Okay. All right. Question number seven. Who is she? Yes. A doctor. Spell doctor. Start with D. Spell doctor. Question number seven, doctor. Okay, doctor, start with D. Okay. Next, question number eight. He's riding an aeroplane. What we call this? Uno. Yes, good. A pilot. A pilot. Okay. Okay, done. Last question.
he stay at beach or swimming pool to save people. Who is he? Lifeguard. Yes, lifeguard. Lifeguard. G. Ada two now. Lifeguard. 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 Okay, done ya. Okay, now teacher nak kita check sama-sama. Kalau betul, ada right. Kalau salah, pangkah kat situ. Kemudian eja yang betul tau kat sebelah dia. Okay? Okay. Alright, number one. Check, okay? Chef. C-H-E-F. Chef. Chef. Okay. Number two. Foto. Foto ke foto dulu? Foto. Itu foto kan? Grapher. G-R-A-P-H-E-R. Photographer. Number three. Dentist. Question number four. Farmer. Okay, question number five. Okay, spell music dulu. Music. Lepas tu baru tambah shen. Musician. Okay, number seven. Fire. Is it fire? Fighter. Okay. Next letter. Doctor. Number eight. Pilot. Number nine. Life. Guard. Okay, check dulu ya. Okay. Yang salah buat correction tau. Tulis kat tepi dia balik. Sekejap tau. Okay, sementara tu teacher nak minta siapa yang boleh tulis nama, tolong tulis nama ya. Teacher baru dapat 5 orang. Amir Ashraf. 5 nama Fendi boleh tak? Tak apa, boleh. Aliyah Masara. Aliyah Masara ada Nur ke? Tak ada. Aliyah Masara saja ke? Ya. Kenapa tak ada nama? Azia Idina Amir Iman. Aliyah Azia Idina Mama Ashraf. Okay, semua dah set ke? Dah. Alright, good. Dah. Okay, so you are going to learn next topic. Okay, turn to your next, open your textbook. Okay, turn to page 20. Okay.
Okay, done. All right. So, okay, first we are going. We have learned about occupation last week. Okay, teacher, so, okay, can you all please mute? Boleh mute tak semua? Alright, thank you. Okay, so we are going to continue our lesson. Okay, last week kita dah belajar occupation. Okay, so pilot, what is the pilot do? Pilot is fly a helicopter or an aeroplane. Okay, this one farmer. So farmer grow fruits and vegetables. Farmer tu petani lah. Okay, photographer. Photographer take photo. Selalu je kalau wedding, kita minta photographer kan. Ambil gambar kita kan. Okay, so we are going to do task one. Listen and read. Then ask and answer. Okay. Teacher nak insert your exercise book je, macam tadi juga. Okay, draw the table. Tak payah tulis hari dengan tarikh dah. Just buat table. Draw table like this. Teacher buat yang buku mana teacher? Buku sama, buku pink. Buat dekat buku pink tu. Kalau dah tak muat, boleh buat muka surat baru. Kalau ada ruang kat bawah tu, sambung je. Okay. Buat yang mana buat ni. Buat dekat buku pink, buku spelling tadi. Nak tulis yang mana? Nampak tak yang teacher share sekejap? Okay, kisah. Okay. Dekat buku, buat exercise one. Okay. Name, job. Okay, macam buat number. One, two, three, four, okay, five. Okay, nampak tak? Okay, buat exercise tajuk dia. Tak payah tulis hari tarikh dah, sambung je. Kejap. Kalau buku spelling tadi ya, dah habis. Ah, buku tadi, buku spelling tadi. Okay. Exercise one, tulis name, job. Lepas ni buat number one until five. Sebab nanti teacher nak buat listening. Okay, teacher bagi audio, dengar, untuk isi dalam ni. Okay. Okay, salin dulu sekejap. Ha, Wafi kalau tak muat buat muka surat baru. Tidak. Siapa tu angkat tangan? Wo jiang ting de dao. Siti Nur Akila, Daniel Kaisrano. Okay, Umar. Amir Ashraf. Ilham Azim Bidina. Okay, siap ke? Belum. Belum. Okay, done? Done.
Alright, so teacher nak listen tau to the audio. Kemudian isi. Isi tempat kosong tu. Kita akan buat ulang dua kali, okay? First kali dengar dulu. Okay, dengar tak? Dengar tak? Dengar? Dengar tak? Pasang audio. Dengar, okay? Tak. Tak. Ha? Tak dengar. Tak dengar? Tak dengar pun. Sekejap ya. Dengar. Dengar tak? Tak dengar. Tak dengar. There's a problem playing with sound. Ini dengar tak? Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Sekejap mas. Share this tab. Kau dengar beritahu. Ada. Dengar tak? Dengar tak? Audio tu cuma sang. Tak juga. Hai, tak boleh. Okey, tak boleh tak apa. Nanti teacher tu edit dulu. Okey, so kita tengok page 21 dulu boleh? Okey, yang tu simpan dulu tau. Nanti kita buat 21 dulu. Okey. Kita buat textbook page 21. Okey, so kita akan read about James Day. Okey. Teacher nak Amir Ashraf baca. Amir Ashraf? Amir Ashraf ada tak? Ada. Okay, can you please read? My day. My day. I will get up at 7 o'clock in the morning. Okay, thank you. Okay, thank you. Okay, Azian, continue. Azian Irdina ada? Azian Nur Idina ada? Tak ada. Ilman? Ada. Okay, Ilman, can you continue read? I have breakfast with my family. Okay, good. Thank you. Okay, Ashraf? Hello, kau. Sambung. Mana Ashraf itu? Bin Azrul. Mana? Sambung. Then? Then, I redo my bag. Then, I ride. My bike to school. Okay, good. Thank you. Okay, Nur Amar Danish. Okay, continue. After school, I do
and some my homework. My homework. Okay, good. Thank you, Amar. Okay, Mama Wafi. Continue. Wafi, Mamdu. I. Wafi, ada Wafi? Wafi tak ada. Okay, Dania Kaisara. Dania Kaisara, ada tak? Dania? Okay, tak ada. Akilah? Siti Nur Akilah? Saya. Okay, continue read. Okay. I sometimes play basketball. Okay, good. Okay, Umu? Umu ada tak? Umu Sulaim? Tak ada. Okay, Alia Masarah? Ya. Yeah. Can please continue? I sometimes... before? Before bedtime, I always have a shower and I brush my teeth. Okay, good. Okay, so ni basically James Day lah. Okay, so James Day dia kata in the morning, okay, morning, I get up. Okay, nampak tak yang sebelah dalam kotak tu? Get up. Kemudian, I have breakfast. Iaitu have breakfast. And then I ride my bike to school. So, dia ride my bike to school. Okay, after school. Okay, dalam kotak after school, do homework. I do my homework. And then, I sometimes play basketball. Play basketball. Okay, and then before bedtime, nanti do. Have a shower. Brush my teeth. Okay, so teacher nak untuk homework. Kita buat sekarang lah. Sempat lagi ni. Okay, teacher nak buat kotak lah, buku surat baru. Ada ruang lagi tak dalam buku tu? Kalau ada ruang, buat kat bawah tu. Kalau teacher, tak ada. Kotak yang tadi tu kau? Kotak yang tadi tu. Okay. Kalau ada ruang lagi bawah tu, buat kat bawah. Okay, tulis my day. Okay, write my day. Boleh buat muka surat baru tak sekejap? Boleh. Kalau tak ada ruang kat situ, buat muka surat baru. Okay, buat muka surat baru lah teacher. Okay, boleh. Okay, buat my day. And then buat box macam ni tadi juga. Okay. 1, 3 boxes. Allah Abang. Sorry ya. Buat elok lah pakai ruler. Okay. Kemudian. Buat in the morning. Okay, and then this one after school. And then before bed. Okay, time. Okay. Teacher nak buat sekurang-kurangnya 2 activities. For example, in the morning, get up. Okay, tulislah get up. Lepas get up, dia kata, okay teacher, saya solat subuh. Okay, kan? Right lah, solat subuh. Ataupun nak tulis, have breakfast. Okay? Boleh choose tau, teacher nak sekurang-kurangnya 2 activities. Get up ni maksudnya bangun tau. Okay, after school. Ingat dulu sebelum-sebelum ni. Okay, balik sekolah, have lunch dulu kan? Makan, mak bagi makan. Okay, have lunch. Teacher, baru tulis in the morning. Tak apa. Yang ni teacher punya contoh. Nanti jangan tiru teacher, buat sendiri. Okay, ni teacher bagi contoh. Okay, after school, have lunch. Lepas tu pergi kafar.
Tulislah kafa. Siapa yang tak fikir kafa, dia kata saya teacher, saya pergi tuition. Okay, tulislah tuition. Okay, ikut apa ni lah. Ataupun teacher, saya tak. Saya lepas makan, saya tidur tak, kulimur sekali, saya main bola. Okay, tulislah. Play football. Right. Okay, before bedtime. Okay, dia kata saya mandi. Okay, tulislah. Have a shower. Okay, lepas mandi, saya tengok TV. Okay, watch TV. Ataupun dia kata saya makan. Tulislah. Have dinner. Teacher, saya malam-malam buat homework. Tak apa, tulislah. Do homework. Okay, ni contoh teacher punya. Tak payah buat banyak-banyak. Buat dua ataupun tiga sebab. Dua pun tak apa, tiga pun tak apa. Okay, boleh? Boleh tak? Yang kotak tadi tu, kita buat next week. Nanti teacher try adjust dulu. Okay, yang ni kita buat next week, okay? Okay, yang today, teacher nak buat my day. Okay, yang ni jangan tiru tau. Yang ni contoh. Jangan tengok sama pula. Saya pun buat juga tu, apa? Buat sampai 1, 2, 3, 4. Oh, sampai 4. Teacher kata 2 je kan? Sekejap lagi yang tak kata teacher, buat sampai 4. Alright. Okay, yang tu tugas yang pertama. Okay, yang kedua. Teacher nak. Yang ni dah bersalin belum? Dah. Dah, okay. Yeah. Yang kedua, teacher nak buka exercise book yang hari tu. Ingat tak yang ni? Nampak tak? Nampak tak latihan? Okey, nampak tak ni? Nampak. Okey, so kita buat buku exercise ni. Buat page. Yang hari tu dah hantar kat teacher kan? Yang latihan hari tu. Dah. Itu kita buat page yang negatif, positif kan? Page muka surat 9. Hari tu page 9 lah. Dengan 11 kan? Teacher bagi kan? 11 teacher suruh hantar kan? Betul tak? Membuat hari tu. Yeah. Alright. So today, teacher nak buat page 14. Buat page 14. Page 14 tu dia suruh susun. Okay, dia kata rearrange the words to form complete sentences. Teacher. Ya. Yeah? Yang muka surat 14. Yang ya? atas ni dah buat dah. Bawah je dah belum. Dah. Oh, dah buat yang kelas, ha? Okay, good. Yang okay, bawah. So yang bawah. Yang bawah je belum. Okay, buat yang bawah, write the correct form of the words in bracket. Rewrite the sentence. Maksudnya dia suruh kita buat dalam negatif. Okay, contoh dia. Kita bagi. Nak contoh nama berapa? Teacher bagi contoh nama tu, ha? Okay, dia tulis I dan kurungan not what the table. Okay, so the answer should be I am not wiping the table. Okay, nampak? Teacher tambah I am. Lepas tu tulis not what. Jadi not wiping the table. Okay, yang pasti yang ni kita mesti tambah is atau are atau am. Lepas tu letakkan not. Lepas tu tambah perkataan yang dibagi. Contoh wipe tambah dengan ing. Boleh? Contoh, play
Jadi playing. Throw. Jadi throwing. Okay. Ingat, I ni boleh guna M sahaja. Okay. Yeah. Is untuk singular. Singular ingat lagi tak? Sebab apa cikgu? Page 14. Worksheet 14. Worksheet 14 yang ni. Nampak tak gambar? Dia tak faham saja. Nampak tak gambar? Okay. Page 14 ya. Okay, dia mesti is, a, am. Lepas tu tambah dengan not. Lepas tu perkataan yang dibagi tambah dengan ing dekat belakang. Okay, yang singular guna is. Plural guna are. Okay, contoh. Amir dengan Omar is ke are? Amir dengan Omar, question number 5. Amir and Omar. Are. Okay, saya tulislah. Amir and Omar. Kan? Okay, okay, lepas tu tambah not. Dalam kurungan dia bagi kat kita not kick. Okay, so kena tulis not kick. Kena tambah apa tu cik kata? ING kan? Pandai. Kicking. Not kicking the ball. Okay, tapi dia minta kita jangan tulis macam ni. Dia suruh kita tulis dalam short form macam kita berbual. Dia akan jadi okay, not. Dia akan jadi aren't. Is not akan jadi isn't. Nampak tak dia ada dia ada apostrophe kat atas tu. Nampak? Okay, so jawapan untuk nombor 5 tadi kena tulis Amir and Omar. Ambil yang ni, not kan? Jadi aren't. Aren't kicking the ball. Okay, faham? Ya. Boleh ya? Teacher. Ya. Yeah. Not kick tu buang not tu ke? Dia jadi macam ni. Ni, jadi yang ni. Okeylah. Not tu jadi aren't. Dia buang O, dia ganti dengan apostrophe. Nampak tak ni? Dia sama je. Tapi dia jadi short form. Patutnya not kan? A, R, E, N, O, T. Kita buang O ni. A, R, E, N. Tambah apostrophe T. Nampak tak? Nampak tak perbezaan dia? Sama je sebenarnya. Tapi yang ni kita short form kan ni sebagai macam perbualan. So bila perbualan kita kena guna yang ni lah. Aren't. Dalam karangan kita guna are not. Teacher. Dalam book. Yep. Boleh saya tinggalkan rakaman ni? Ha? Boleh tak saya nak ni nak letak telefon ni? Ada, kita nak habis dah. Okay, okay. So, faham ya? Pantai dekat teacher sat lagi, page 14 ya, homework. Page 14 dengan latihan ni. Yang ni, my day. Okay, boleh faham? Okay, Nazli siapa ni? Nazli Kamaluddin? Siapa tu? Amar Danish. Okay, Amar kenapa? Amar Danish ada soalan ke? Tak ada. Tak ada. Alright. Okay, so semua faham ya? Boleh hantar ke teacher sekali lagi? Boleh. Alright. Tak teacher tunjuk lagi sekali ya. Yang Akila dah faham kan? Kalau Akila dah faham, Akila boleh keluar. Aha. Okay, so macam ni.
Untuk are not, dia akan jadi aren't. Kalau is not, dia akan jadi isn't. Okay, yang macam tadi tu Akila tanya tu A-R-E-N-O-T sepatutnya. Tapi kita short formkan dia untuk bualan A-R-E-N O tu kita buang, kita letak apostrophe kat atas tu jadi T. Faham? Okay, so jawapan untuk number 5 ialah Amir and Omar aren't kicking the ball. Okay. Okay, dia mesti is atau are, am. Lepas tu tambah dengan not, tambah dengan I-N, I-N-G dekat belakang. Okay, nak teacher tunjuk lagi satu contoh ke? Tak payah. Boleh ya buat? Boleh ya? Boleh. Alright. Okay, so don't forget to submit your work, okay? Jangan lupa hantar kerja. Dua tau. Yang ni dengan yang my day tadi. Dengan my day ni. Okay? Alright. Okay, thank you class. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Bye.